Hari ini saya nak kongsi dengan anda semua berkenaan topik Round 95 versus Round 97. Yang mana lagi okey? Jom kita tengok. Biasanya orang cakap kalau nak pergi travel, kita kena guna minyak 97. Weh, lebih sip minyak lah weh. Kereta lebih laju, lebih power. Betul tak betul? Jadi apakah itu RON? RON adalah Research Octane Number. RON bergantung kepada spesifikasi engine. So saya nak fokus pada dua jenis enginenya sahaja. Iaitu pertama adalah compression ignition yang digunakan dalam lori, trailer dan bas, dan spark ignition yang digunakan dalam kereta dan motor. Bagaimana RON dihasilkan? So, the crude oil is being drilled and extracted deep down from the earth. And this crude oil is being subjected to fractional distillation, a process where the crude oil is being separated based on its boiling point and volatility. The lower number of carbons from carbon 4 until 10 is known as gasoline. The carbon of 11 until carbon 18 is called diesel. Motor dan kereta menggunakan spark ignition engine, iaitu menggunakan gasoline. Kalau anda perasan, ada number 1.3, 1.6, 2.0, 2.5 dekat kereta. Maksud number ni adalah cc kereta tersebut, cubic centimeter, bermaksudnya size piston tersebut. Lagi tinggi number tu, lagi besar size piston. Jadi, apabila size piston lebih besar, lagi banyak minyak dibakar. So, kereta 2.0 bakar lebih banyak minyak daripada kereta 1.3. So, RON is actually the indication of a particular fuel to resist knocking. Knocking is a process where fuel is being incompletely combusted. Jadi, pembakaran kurang sempurna of fuel akan menghasilkan carbon monoxide, carbon dioxide dan water. So, the lower value of RON, example RON 92, will be combust easier compared to RON 95 sebab dia lagi mudah terbakar. RON 97 akan dibakar dengan lebih susah. Jadi, sekiranya kita pakai kereta dengan CC 1.3 horsepower yang rendah, jadi dinasihatkan guna RON yang rendah sebab kapasiti enjin tersebut rendah. Jadi, perlukan minyak yang mudah bakar. Sekiranya kita guna kereta yang enjin kuasa tinggi, high CC, high horsepower, gunalah RON nilai tinggi. Apa terjadi sekiranya kita guna kereta CC rendah ataupun horsepower rendah tapi kita guna RON 97, RON tinggi? Ha, kat sini yang akan jadi masalah. Contoh, kereta ni power dia rendah tapi kita guna minyak yang susah bakar. Jadi kereta perlu bekerja dua kali ganda untuk membakar minyak tersebut. Apabila kita bawa kereta, kita boleh dengar bunyi cracking sound dan in the end, enjin kancil ni akan penat dan kita perlu hantar ke servis. Sekiranya kita guna kereta yang kuasa tinggi pula, 2.0 ke atas, 2.5. But if we use RON 92 or 95 into a high compression ratio car, minyak akan mudah bakar. Piston kereta baru kompres sikit tapi minyak dah bakar dua kali ganda. So apa yang terjadi? Enjin mudah rosak. So knocking akan berlaku apabila kita tersilap isi minyak ke dalam enjin yang tak bersesuaian. Knocking adalah premature combustion of fuel. So macam mana kita nak tahu minyak jenis apa yang kita perlu guna dalam enjin apa? Setiap kereta diberi manual, contohnya manual Asia 1.3. Kita buka pada engine specification, kita nampak dekat sini. Use only unleaded fuel with its research octane number 95 or higher. Ambil 95 saja kerana itu yang direka khas untuk kereta jenis Asia. Jadi balik rumah, checklah pada kereta masing-masing, buka manual, jangan simpan sampai berhabuk. So be smart, drive smart, pandu cermat, jiwa selamat.